Pemasangan simbolut. Hari ini kita akan nyembulut sirindit, kawan-kawan. Menyembulut sirindit menggunakan stick. Jangan kuat deh, nyamuk. Cupeng kah? Balik ke mana? Hai. Balik ke mana semua? Có mồi cho bùa. Tiền cổ tặng Nga đi cả cho nó. Có mồi. Chào mồi. Chết nó cả cả. Chết nó hả? Ori ori ori. Nokah tadi di. Ori. Tanda buku ini. Orun do. Nokah tadi. Buah paden. Buah. Ada kayak berbuho kanan. Kayak berbuho. Orang bahano yang bantu nih. Iroh kat Arab do. Tô cho bao bạn tuổi họ con em rinditnya terbanyak ini kawan-kawan. Sayang si mulutnya enggak. Mulut enggak uyuh.